daripada tahun 2019. Jadi, bukan saya cakap seorang ni, semua pakar-pakar ekonomi pun cakap yang sama. Bagi saya, kerajaan dah menang undi semalam. Okay? Ini bukan masa untuk shadow, face saving, semua tu dah lepas dah isu dia. Tak politik dah. Jadi kebaikan negara kita ialah buat recalibration yang baik. Sebab kita perlukan mengeluarkan bond. Kalau kita keluarkan bond mengikut mengikut uh, budget budget 2021 ini, kita kena keluarkan 85 bilion bond. Kalau unjuran kita berlebihan 20 bilion, maknanya kita kena keluarkan 105 bilion. Semua kita nak tahu bila nak keluarkan bond ini sebab kita kena tahu Fitch rating dah hantam kita. Itu isu dia. Bila nak keluarkan bond, rating agency Moody's dan juga uh, uh, akan membuat rating. So you have to be very clear. Tepat. Isu dia macam tu. I, sebab itu, bukan saya yang komplain banyak ni. Ya? Yeah. Ini semua pakar-pakar. Jadi bagi saya please lah. Ya? Yeah. Jangan main politik lah. Cukup. Dah menang. Tahun, minggu, tahun depan, bulan bulan tiga, semasa parlimen bersidang semula lagi, buatlah recalibration. Cakaplah yang betul. Berapa bond yang kita kena isu. Itu saja. Dan Kementerian Kewangan juga telah memberi penjelasan Ya, yang sama kerana inilah yang faktanya berdasarkan apa yang kita lihat berdasarkan suku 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 tahun. Seperti mana yang Muhammad sedia maklum dan amat arif berkaitan KDNK negara, kita memperlihatkan pengucupan 17.1% kepada yang lebih baik mengucup secara perlahan kepada 2.7%. Kalau yang Muhammad tidak optimis dan tidak keyakinan dengan belanjawan 201 merupakan langkah yang kelima daripada strategi 6 yang telah kita aturkan. Kita telah me meletakkan satu pakej stimulat ekonomi sebanyak 305 bilion Yang Berhormat. Itu sebabnya Yang Berhormat, kalau kita melihat perkara ini, Yang Berhormat kena bersama-sama dengan kita. Kenapa? Kerana, Kerana ekonomi ini Yang Berhormat lebih arif, ia tidak hanya bergantung kepada permintaan dalaman atau luaran. Ia juga bergantung kepada persepsi yang dibuat oleh pihak-pihak yang berkepentingan untuk mempolitikkan ekonomi negara. Sebab kalau Yang Mohamad mengakui bahawasanya 17.1% menguncuk pada suku tahun kedua dan akhirnya meningkat 2.7% KDNK walaupun agak slow 2.7% kita melihat banyak aspek-aspek yang telah dinyatakan oleh Yang Mohamad Menteri Kewangan tempoh hari ketika menjawab soalan Menteri daripada Bagan. Yang Mohamad bangkitkan isu fish, kita bangkitkan bahawa ini bukan masalah fundamental kerana petunjuk-petunjuk ekonomi negara telah jelas bank negara telah membuat laporan dan kita harus berpegang kepada agensi-agensi penarafan agensi-agensi yang mempunyai kredibiliti di peringkat tempatan kerana apa kitalah negara kitalah yang mengetahui apa yang sedang berlaku di negara kita kenapa ya abah berkaitan dengan apa pengangguran kita lihat pada <coughs> pada mid uh, april 2020 5.0% ia naik 53% pada Mei 2020 dan hari ini September 2.46%. Maknanya ada penurunan dari segi kadar pengangguran dan peningkatan kepada kadar penempatan dan tuntutan pengangguran juga meningkat. Yang berhormat, kita laksanakan program subsidi upah kerana kita yakin bahawasanya rakyat hari ini 2 juta lebih telah diselamatkan pekerjaan. Maknanya kita berada dalam alasan yang tepat yang berhormat. Dan saya kira Yang Berhormat, sekiranya Yang Berhormat masih tak berpuas hati dengan apa penjelasan saya, saya izinkan Yang Berhormat untuk bertemu dengan pihak Kementerian Kewangan. Kita akan berbincang seperti mana Yang Berhormat, sendiri telah berbincang dengan Yang Berhormat Kementerian Kewangan semasa konsultasi, konsultasi bajet 2021, Yang Berhormat. Yang Berhormat, izinkan saya ya? untuk pergi kepada isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat. Saya cuma nak cakap sedikit, sikit saja. Bukan, bukan nak gaduh-gaduh ni. Ya? Saya memang terima uh, uh, pelawaan daripada timbalan menteri untuk berjumpa dengan menteri kewangan untuk berbincang lebihlah. Saya nak cakap saya memang optimis. Saya sayang negara kita. Ya. Saya nak cakap ni yang penting. Kita kena realistik, bukan apa tau, kena realistik. Saya di dewan ni semua ahli parlimen saya kalau kita tanya secara private tak ada satu satu ahli parlimen yang yang, yang percaya bahawa syarikat-syarikat di Malaysia ni akan lebih maju daripada tahun 2019. Revenue drop 30% across the board. Lebih kurang lah. Glove tu cerita lain lah, rubber glove. Tapi untuk business-business biasa, tak ada income, tak ada pendapatan. Macam mana you boleh dapat unjuran ni? Okay, tak apalah. Saya tak nak gaduh. Okay, saya akan terima pelawan itu. Saya, saya berharap tahun depan kita boleh jumpa Januari. Ah, ha, boleh bincang. Terima kasih. Terima kasih. Uh, Subang, saya pun tak nak gaduh. Dan saya dan Yang Hormat Menteri Kewangan dan semua tim di Menteri Kewangan, kami amat sayangkan negara ini Yang Hormat. Itu sebabnya kita bekerja siang dan malam memastikan ekonomi kita berada dalam track yang betul Yang Hormat. Yang saya sebut ini adalah berdasarkan apa yang dilakukan oleh badan-badan yang kita boleh menentukan keabsahan datanya Yang Hormat. Saya nak beritahu Yang Hormat, kedudukan negara dalam di kalangan 20% teratas dalam pertumbuhan KDNK di peringkat global. Ini semua indikator-indikator yang memberi satu pandangan yang lebih luas yang hormat. Dan kita tidak akan membentangkan bajet yang dipanggil bajet mengembang kalau kita tidak mempunyai keyakinan pada prestasi ekonomi pada masa akan datang. Tetapi yang berhormat, sebagai ahli parlimen yang agak senior, saya nak beritahu yang berhormat, kita membentangkan anjaran belanjawan 2001 dan anggaran hasil 2001. Apa-apapun, kita masih boleh membuat semak dan imbang ketika prestasi ekonomi yang kita tak tahu jangkaan bagaimana seperti mana yang berhormat. Dan kita amat berterima kasih kepada Kementerian Keuangan, pegawai-pegawainya yang bertungkul lumus yang berhormat untuk memastikan segala pandangan yang berhormat juga diambil kira dalam apa jua keadaan bagi memastikan ekonomi kita mencapai seperti mana yang diunjurkan KDNK Negara pada tahun 2021. Yang berhormat sebutkan berkaitan isu CKHT, cukai keuntungan hartanah Buat masa ini ya Muhammad, tiada penurunan kadar cukai tersebut uh, dilaksanakan oleh kerajaan maka isu impak uh, kepada uh, kadar uh, CKHT tidak berbangkit. Pengenaan cukai ke atas keuntungan diperolehi daripada pelupusan hartanah selepas 5 tahun pegangan adalah dibuat meluaskan asas cukai dan seterusnya membendung aktiviti-aktiviti spekulasi yang akan memberi tekanan kepada harga rumah dan pelaksanaan layanan ini telah mula dilaksanakan pada 1 Januari 2019. Di bawah penjana juga yang hormat, pelan uh, pelan jana semula ekonomi negara, pengecualian CKHT telah pun diberikan kepada individu warga negara Malaysia yang mendapat keuntungan pusat rumah kediaman terhad kepada tiga buah rumah buka kuasa bagi penumpusan yang dibuat mulai 1 Jun 2020 sehingga 31 Disember 2021. Yang berhormat uh, juga bangkitkan uh, tentang Uh, yang berhormat okey yang berhormat subang eh side. yang berhormat jelebu bangkitkan tentang kos vaksinasi yang merangkumi 8 vaksin yang telah saya nyatakan tadi tidak terhad kepada vaksin COVID-19. Untuk maklumat yang berhormat jelebu tuan di petua ini boleh dituntut pada diri pasangan dan anak-anak. Sekiranya ibu bapa disahkan positif COVID-19 dan perlu menjalankan rawatan termasuk vaksin COVID-19, perbelanjaan tersebut boleh dituntut yang Muhammad Jelebu boleh dituntut di bawah Perlembagaan perubatan ibu apa? Maksimum sehingga RM8,000. yang Muhammad Jelebu juga tuan Pertua, bangkitkan isu adakah kerajaan uh, tidak bercadang untuk meluaskan pelepasan, skop pelepasan daripada penginapan kepada tarikan pelancongan. Untuk maklumat yang berhormat, uh, berkaitan uh, yang di, sama ada kita ingin meluaskan pelepasan hanya kepada penginapan dan uh, tarikan pelancongan untuk malam-malam kerajaan setakat hari ini tidak bercadang untuk memperluaskan skop hanya tertumpu kepada penginapan dan tarikan pelancongan. Uh, terima kasih speaker, satu soalan. Satu soalan saja. Terima kasih. Saya tak berjenaka, uh, tuan pengerusi. Soalan saya adalah adakah Kementerian Kesihatan akan menerima tawaran yang berhormat Kinan matangan untuk menjadi orang yang digunakan ujian? Itu soalan saya. Saya tak berjenaka. Saya nak tanya dengan serius. Sama ada kita nak uji uh, vaksin itu ke atas beliau dulu. Terima kasih. Saya dah tegur tadi, menyinggung pada permulaan Rang undang ini, rang undang-undang kewangan, Kementerian kewangan Betul, sebagai anggota pentadbiran, saya juga menjawab bagi pihak kerajaan Tetapi yang berhormat, yang berhormat elok ajukan soalan ini kepada Kementerian kesihatan <tuh> Yang berhormat juga bangkitkan isu berkaitan stay order Untuk maklumat yang berhormat, peruntukan baru seksyen 103A Yang ingin diperkenalkan ini juga pada prinsipnya tidak menghalang pembayar cukai untuk mempertikaikan keabsahan tafsiran cukai di cukai di mahkamah apa yang ingin ditekankan cukai perlu terlebih dahulu dibayar walaupun cukai dipertikaikan konsep pay first dengan izin yang diamalkan di negara ini bukanlah satu perkara yang baru tuan yang dan yang mahkamah sejak atas cukai pendapatan 1967 diperkenalkan mulai tahun uh, tafsiran 1968 Negara pun telah negara telah pun mengamalkan kaedah dan proses kutipan seperti ini dari dasar dari aspek dasar dan polisi percukaian kaedah cukup ketipan ini bertujuan memberi layanan cukai yang adil dan saksama antara kategori pembayar cukai yang patuh dan kategori yang ingin mempertikaikan tafsiran adalah tidak saksama sekiranya pembayar cukai yang berhasrat untuk mencabar tafsiran diberikan tempoh bayaran yang lebih, tempoh bayaran yang lebih panjang sehingga kesnya selesai. Tuan-tuan sebenarnya juga keabsahan konsep pay first ini telah beberapa kali dicabar di mahkamah khususnya atas alasan ia mendahului kuasa mahkamah atau bertentangan dengan perlembagaan. Ingin saya maklumkan di dewan yang mulia ini bahawa keputusan mahkamah yang menjadi panduan atau presiden pada ini ialah konsep pay first yang kita amalkan tidak melanggar perlembagaan dan peruntukan di bawah perlembagaan atau mendahului mahkamah. Mahkamah berpendapat perkara yang utama ialah hak pembayar cukai untuk merayu atau mencabar taksiran hendaklah setiasa dijamin di bawah undang-undang kaedah bila atau bagaimana bayaran cukai perlu dilaksanakan adalah perkara yang berasingan dan boleh diperuntukkan atau ditentukan di bawah undang-undang yang digubal oleh parlimen. Secara ringkasnya cadangan ini tuan dan pertua adalah wajar dan teratur untuk diluluskan di jawatan mulia ini. Yang Berhormat Jempol nombor berapa? Nombor enam. Menteri Kawan, Menteri Kawan, uh, Tebrau. Uh, uh, celah. Boleh saya celah? Tak boleh. Uh, tak ya. boleh. Saya jawab apa ini? Adil lah, bagi adil mereka lah. Ya? Yeah. Lupa jawab jempol eh, Menteri. Ya, Muhammad uh, Alustar, uh bangkitkan tentang uh, pelepasan insurans. Uh, cukai dan uh, cukai uh, pelepasan insurans dan KWSP digabungkan semula. Untuk malam-malam yang hormat, soalan ini uh, tidak ada kaitan dengan undang-undang namun demikian sebagai seorang sahabat kepada al saya akan bawa perkara ini dalam mesyuarat Pusat Kabinet Kementerian Kewangan pada minggu ini. Yang mahu al juga bangkitkan tentang kos swab termasuk uh, dalam vaksin atau tidak. Untuk malam-malam yang hormat, swab test tidak termasuk dalam pelepasan vaksin tetapi sekiranya individu bergejala <coughs> membuat swab test di bawah fasiliti Kementerian Kesihatan ialah secara percuma. Yang menariknya isu ketiga yang Datuk Ahmad bangkitkan adalah berkaitan ada gap di antara data di antara SSM dengan LHDN. Untuk malam Ahmad pendaftaran dengan SSM tidak ambil kira syarikat beroperasi atau tidak. Manakala data LHDN khusus untuk perniagaan yang memenuhi syarat percukaian. Bermula tahun 2020 penambahbaikan telah dilakukan melalui sistem MyCo yang mana SSM akan menghantar senarai syarikat berdaftar kepada LHDN untuk tujuan semakan dan sekiranya yang berhormat tiada maklumat pendaftaran bercukai uh, pendapatan LHDN akan mengambil tindakan sewajarnya dalam dengan mendaftarkan fail cukai pendapatan bagi syarikat berkenaan. Keadaan uh, berbeza disebabkan keadaan berikut yang berhormat. Pertama, syarikat tersebut syarikat baru beroperasi dan belum jana pendapatan. Yang kedua, syarikat belum beroperasi dan yang ketiga syarikat below threshold Yang Muhammad Al-Ustaz Yang Muhammad apa ni, uh, Arau Bangkitkan berkaitan isu black economy Atau shadow economy Walaupun ia tersasar jauh uh, daripada persoalannya uh, Berkaitan dengan rang undang-undang ini Izinkan saya sedikit memberi penjelasan uh, Berkaitan perkara yang saya rasa perlu Untuk memastikan rakyat di luar sana memahami ...tentang apa yang dilakukan oleh pihak Kementerian Kewangan. Seperti mana yang saya telah menyatakan di dawan mulia ini... ...kerajaan melalui Kementerian Kewangan... mengaktifkan balik MATF, Multi Agency Task Force. Dahulu uh, SPRM tak termasuk dalam MATF. Sekarang ini semua agensi-agensi yang kita rasa ada kepentingan... ...ada perkara-perkara yang melibatkan uh, ekonomi ini... ...kita masukkan dalam Multi Agency Task Force. Dan untuk menambah berhormat... ...dua minggu lepas, satu mesyuarat MFTF telah uh, dipengusikan oleh... ...Yang Mohamad Encik Kewangan, banyak perkara-perkara yang kita nyatakan... ...dalam uh, mesyuarat tersebut bagi memastikan hasil negara kita... Uh, ...tidak berlaku keterisan, bila berlaku tidak keterisan... Uh, ...ekonomi akan diunjurkan bersama-sama dengan ekonomi yang sediada. Yang Mohamad Muar dan Yang Mohamad uh, Jempol membangkitkan tentang isu bagaimana kita mengawal judi ini izinkan saya yang Tuan Yang Pertua untuk memberi sikit penjelasan berkaitan bagaimana kawalan judi <coughs> seperti mana yang Ahli-Ahli Muhammad sudah maklum, judi ada dua, judi berlesen dan judi tidak berlesen Presiden <coughs> judi berlesen seperti mana yang saya sebutkan tadi kita tidak mengeluarkan lesen yang baru Setakat hari ini hanya ada satu lesen kasino diberikan kepada Genting Malaysia Berhad. 161 kelab syarikat dan persatuan uh, untuk kelab syarikat dan persatuan. 5 lesen induk kepada NFO dan 1,658 lesen untuk operator dan outlet uh, NFO. Dan 7 lesen bagi peniaga mesin. Bagaimana kita mengawal perkara ini adalah kerajaan telah mengenakan terma dan syarat lesen dan permit yang perlu dipatuhi oleh operator perjudian berlesen dan bagaimana kita mengutip hasil adalah berdasarkan fee license, permit cukai perjudian dan duti. Dan seperti mana yang saya sebut di awal tadi, tiada lesen baru sejak tahun 1990. Untuk perjudian yang tidak berlesen seperti mana yang, yang ahli majlis sedia maklum, ia mempunyai jumlah melebihi daripada apa yang saya sebutkan tadi. Aktiviti perjudian tidak berlesen dan haram adalah di bawah KDN. Bidang kuasa Kementerian Dalam Negeri iaitu melalui Polis Diraja Malaysia yang ditugaskan untuk melaksanakan tugas-tugas penyiasatan dan pencegahan seperti mana diperuntukkan oleh undang-undang. InsyaAllah kerjasama semua pihak diperlukan untuk menyalurkan maklumat-maklumat berkenaan aktiviti-aktiviti yang berlaku di kawasan sekeliling. Timbalan Menteri, uh, isu yang saya bangkitkan berkenaan dengan uh, lembaga hasil dan hasil tentang yang berhormat pekan dan kes-kes yang dihadapi oleh beliau. Timbalan Menteri, saya tambah seminit lagi untuk menjawab. Uh, yang Muhammad, uh, Tuan Yang Pertua, Timbalan Yang Pertua, Yang Muhammad, saya, jerutong. Uh, Jelutong. Izin, izin saya yeah. isin, isin kita jawab, jawab soalan Jelutong ni. Ini soalan yang amat penting sekali. Kerana inilah tanggapan-tanggapan yang cuba dibuat bagi memastikan rakyat di luar sana agak keliru dengan apa yang kita buat. Di awal tadi Yang Muhammad Jelutong, saya nyatakan belanjawan, uh, pindaan ini adalah berasaskan belanjawan 20, rentetan daripada ke ke kelulusan belanjawan 2021. Pindaan yang kita buat ini melibatkan pindaan Akta dan langkah cukai. Langkah cukai dan pindaan Akta ini melibatkan kebajikan rakyat dan juga kaedah baru untuk kita mengutip hasil tanpa kita mewujudkan cukai yang baru. Dan kalau dikatakan ia pindaan ini hanya untuk menyelamatkan individu individu tertentu, tak betul. Dan perkara-perkara ini adalah perkara-perkara yang out of context. Kenapa? Kerana kita buat pindaan tidak ada berkaitan dengan belanjawan dengan atau apa. Kerana kita buat adalah untuk kebajikan rakyat. Dan saya yakin, Tuan Yang Pertua, bahawa perkara yang saya mungkin ingin nyatakan Muhammad, aa, berkaitan dengan... Ya boleh saya menjelaskan sedikit. Saya bangkitkan soalan ini, macam saya katakan tadi ketika saya berbahas, bukan isu berpolitik. Cuma perkara yang bermain di minda saya dan di rakyat adalah... Saya lihat yang berhormat Pekan dan yang berhormat sendiri Paya Besar begitu akrab dan uh, bila yang berhormat membentangkan belanjawan ini itu adalah perkara yang saya menyoalkan bagi pihak rakyat dan kalau boleh saya sarankan kita sekarang sedang mengutip cukai-cukai ini daripada rakyat. Kalau ada yang berhormat yang berhormat di sebelah sana yang merupakan back kerajaan. biar Biasa-biasa dulu. Saya sarankan ada kalau ya, Nanti saya sarankan, saya jawab, ya, saya sarankan jawab cukai yang Ya. Saya sarankan supaya pekan pekan tadi. diminta untuk berbayar, membayar balik cukai yang dihutang uh, kepada rakyat, kepada kerajaan. Terima kasih. Tuan ibu tua, Siapa yang berhutang, yang perlu bayar cukai, perlu bayar cukai. Tetapi kita berasaskan kepada bagaimana keputusan yang dibuat oleh mahkamah pertama. Yang kedua, oh, yang, yang supaya besar, kita takut bahawa ada kompromi yang akan dibuat disebabkan paguh bergantung kepada sokongan pekan. Ha? Itu adalah perkara yang saya ingin tanya. Saya bersuara bagi pihak rakyat. Adakah paguh akan berkompromi bagi pihak dengan pekan atas isu ini untuk dapat sokongan kita biarkan dia tak payah bayar uh, duit. Ya. Tuan yang bertuah, saya ingin merumuskan begini. Mohon dah cukup tambah tadi. kalau boleh jawapan betul Kalau ha, tak boleh. Lah. saya betul. Yang, yang, tadi berkenaan. Saya tak faham yang betul. -betul. Saya dah beritahu pada awal. Saya baca tadi 25 minit. Berkaitan fasal-fasal bacaan kali kedua yang uh, Tuan Ibu Kenapa ali ali Muhammad yang bangkitkan tidak out of contact itu satu. Yang kedua, pindaan yang kita buat ini tidak menekan rakyat. Kita buat pindaan ini sebaliknya, pindaan-pindaan yang kita buat ini sebahagian pindaan ini telah mengambil kira kesan dan impak COVID-19 seperti mana pelepasan vaksin, uh, upskilling, pelancongan, turun kadar cukai. Dan saya kira Yang Berhormat kalau kita nak bermain politik sampai bila-bila tak habis Yang Berhormat. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat. Satu ya. Sebab soalan saya dan juga soalan Arau tu belum dijawab, saya mintalah, ya, saya minta uh, pandangan peribadi Menteri Kewangan. Tolong uh, beritahu beliau uh, untuk memberi uh, jawapan bertulis kepada saya. Itu saja. Terima kasih sebagai ahli parlimen yang baru dari dewan mulia ini kita tidak akan beri pandangan peribadi dan dewan yang mulia kita beri pandangan pandangan dari pihak kerajaan sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih, terima kasih yang berhormat timbalan menteri kewangan ahli yang berhormat sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan masalahnya ialah bahawa orang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang Alalim yang berahmat yang bersetuju kata bersetuju. Ya. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju orang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. mike mai. Hatana 1976, Akta STEM 1949, Akta Petroleum dalam kurungan Cukai Pendapatan 1967, Akta Cukai Aktiviti Perniagaan Labuan 1990, Akta Kewangan 2012 dan Akta Kewangan 2018. Majlis dalam jawatan kuasa. Fasal 1 hingga 66. ada perbahasan, sekiranya tidak ada perbahasan, pasal-pasal 1 hingga 66 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Menteri. Saya mohon mencadangkan rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Alim Berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Alali yang bersetuju kata bersetuju. Tujuh. Yang tidak bersetuju kata tidak lebih suara bersetuju majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Bacaan kali yang ketiga, sila Menteri Kewangan. Pertua, saya mohon memaklumkan bahawa satu akta yang bernama Rang Undang-Undang Kewangan 2020 untuk membina Akta Cukai Pendapatan 1967, Akta Cukai Keuntungan Hartanah 1976, Akta STEM 1949, Akta Petroleum, Kurungan Cukai Pendapatan 1967, Akta Cukai Aktiviti Perniagaan Labuan 1990, Akta Kewangan 2012 dan Akta 2018 telah dipertimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujukan dengan pindaan saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang ada yang menyokong menyokong terima kasih masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang ada Al yang bersetuju kata bersetuju yang tidak bersetuju kata tidak lebih suara bersetuju orang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Undang-undang bernama suatu akta untuk meminda akta cukai pendapatan 1967, akta cukai keuntungan hartanah 1976, akta stem 1949. Akta Petroleum dalam kurungan cukai pendapatan 1967, Akta, Akta Cukai Aktiviti Perniagaan Labuan 1990, Akta Kewangan 2012 dan Akta Kewangan 2018. DR1920, rang undang-undang, pindaan 2020, bacaan kali yang kedua. Sila Menteri Kewangan. Sila Kudat. Switch on the mic. Terima kasih Tuan Yang Dipertua Rang undang-undang Kastam -undang Pindaan 20 bracket 2020 yang dicadangkan adalah bagi meminda Akta Kastam 1967 Akta 235 dengan tujuan untuk menambah baik, menyeragam dan mengemaskini peruntukan sedia ada dan memasukkan peruntukan baru di dalam akta supaya perundangan cukai lebih telus, efisien selari dengan perubahan semasa polisi percukaian serta dapat memenuhi keperluan perniagaan dan pembayar cukai. Selain daripada itu, pindaan yang dilaksanakan ini adalah merupakan usaha berterusan dalam memperkasan Jabatan Kastam Diraja Malaysia yang bertujuan untuk memastikan pematuhan cukai dan mengurangkan ketirisan hasil cukai kerajaan. Pindaan turut dilaksanakan bagi membolehkan pindaan lebih cepat dan berkesan dan dapat dijalankan dengan menambah baik peruntukan tertentu berkait berkaitan kuasa pegawai kastam untuk mengurus tahanan reman di tempat tahanan jabatan kastam di Raja Malaysia serta kuasa pegawai kastam untuk menjalankan proses sitaan dan siasatan kes dengan lebih cepat. Tuan yang dipertua, saya memohon untuk menghuraikan setiap fasal dalam rang undang-undang ini. Rang undang-undang ini mempunyai enam fasal seperti berikut. Fasal pertama mengandungi tajuk ringkas dan peruntukan mengenai tarikh permulaan kuat kuasa akta yang dicadangkan. Fasal kedua meminda Seksyen 93 Kurungan 1 untuk memperuntukkan bahawa apabila barang-barang yang duty customnya telah dibayar kemudian diekspor semula Ketua Pengarah Kastam boleh membenarkan 9 per 10 daripada duty yang dikira dibayar semula sebagai pulangan cukai. Pasal yang ketiga yang ketiga ialah pasal 3 bertujuan membina subsection 99 kurungan 1 untuk memperuntukkan amount minimum tuntutan bagi pulangan cukai yang boleh dibuat bagi barang-barang import untuk tujuan penghilangan yang duty custom yang telah dibayar apabila barang-barang itu diekspor semula iaitu tidak kurang daripada RM200 yang keempat pasal empat bertujuan memasukkan seksyen baru 106C bertujuan untuk memperuntukkan kuasa tambahan kepada pegawai custom untuk mengurus dan menjaga tahanan reman dalam tempat tahanan jabatan custom di Raja Malaysia seperti mana kuasa seorang pegawai polis yang kelima Pasal 5 bertujuan memasukkan sub-section baru iaitu 1.1.4 kurungan 3 a dan kurungan 3b dialihkan bagi tujuan sitaan. Peruntukan ini juga akan suatu kesalahan bagi mana-mana orang yang mengganggu sil dan sitaan tersebut serta boleh dikenakan hukuman ke atas kesalahan berkenaan. Yang keenam, Fasal 6 bertujuan memasukkan section seksyen baru 116E bagi memperuntukkan keboleh terimaan keterangan ejen provokasi dan keterangan yang diberi kepada ejen provokasi untuk digunakan dalam satu pertuduhan di bawah akta dan yang ketujuh pindaan lain yang tidak dinyatakan secara khusus adalah pindaan bersifat kecil atau consequential in nature. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan. Ada yang menyokong? Minta seorang menyokong. Minta seorang menyokong. Minta seorang menyokong. Puteri. Menyokong. Oh, menyokong. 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 Okay. Rahmat, masalah di hadapan majlis ialah rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda akta kastam 1967 dibacakan kali yang kedua sekarang dan terbuka untuk dibahas saya bagi panduan perbahasan ini keseluruhan kurang dalam 20 minit dua daripada sebelah pihak dan kemudian 3 minit seorang jawapan menteri akan menjawab 5 minit saya jemput saya... yang berhormat dan ia melibatkan sila dengan jelutong dulu si tuan speaker Tiga minit saya cuma menarik perhatian dewan yang mulia ini kepada pindaan fasal ke-6 bertujuan untuk memasukkan Seksyen 116E ke dalam Akta 235 untuk mengadakan peruntukan bagi keboleh percayaan keterangan ejen provokasi dan keboleh terimaan sebagai keterangan apa-apa pernyataan yang diberi kepada ejen provokasi. Sama ada dia sama ada dia seorang pegawai kastam atau pegawai polis, tidak kira apa jua pangkatnya, oleh seorang yang kemudiannya dipertuduh atas kesalahan di bawah akta ini Saya uh, ingin uh, tanya kepada Timbalan Menteri Sama ada uh, pindaan ini uh, boleh membawa apa-apa kemudaratan Semasa perbicaraan sesuatu kes Kerana pindaan ini adalah lebih kurang sama Seperti pindaan yang terdapat dalam uh, akta dadah merbahaya tetapi uh, di sini uh, uh, saya ingin menyoal penggunaan perkataan keboleh percayaan keterangan ejen provokasi kerana uh, dan keboleh terimaan sebagai keterangan apa-apa pernyataan yang diberi. Kerana kita harus was-was pindaan ini uh, boleh uh, menyebabkan macam-macam ketidakadilan berlaku terutamanya kalau seseorang itu uh, berhadapan dengan sesuatu pertuduhan. Melibatkan uh, uh, kes uh, penyeludupan di bawah Akta Kastam, So saya uh, ingin merakamkan uh, bantahan saya, kerana penggunaan uh, section ini uh, tidak akan menjamin keadilan di dalam sesuatu uh, perbicaraan. Saya ingin uh, tanya kepada uh, timbalan menteri, uh, apakah yang menyebabkan pindaan ini dibuat? Kerana kita lihat, uh, walaupun saya akur bahawa kes-kes penyeludupan di negara kita makin meningkat terutamanya melibatkan rokok dan minuman-minuman keras. Tetapi adakah pindaan ini perlu kerana kita lihat bahawa agensi penguatkuasaan seperti kastam, polis dan sebagainya memang sedang melaksanakan tugasan-tugasan mereka walaupun dewasa ini ada Laporan-laporan uh, dalam surat khabar yang menyatakan bahawa Kes-kes uh, melibatkan penyeludupan uh, di sempadan sudah pun mula meningkat Sikit. Terima kasih Jelutong uh, Terima kasih Tuan Yang Tertua Saya cuma ada beberapa soalan yang saya ingin tumpang uh, Jelutong Saya nak tanya tentang uh, usaha kerajaan untuk melaksanakan single agency Antara custom, makis dan sebagainya uh, Terutamanya di kawasan persempadanan adakah uh, dia telah uh, apakah perbincangan buat masa sekarang adakah dia masih dilaksanakan atau akan uh, dilaksanakan kedua adalah tentang isu koordinasi antara custom dan juga makis di mana kita tahu selalunya koordinasi ini uh, tidak mencukupi menyebabkan ada banyak uh, bahan-bahan barang-barangan yang uh, apa ni diimport uh, tanpa dicukai dan juga diperiksa oleh makis jadi saya uh, kerana antaranya adalah masalah tentang uh, dokumen, ya, documentation yang ada yang masuk ke makis, ada uh, sorry masuk custom, custom tidak hantar ke makis dan kita nampak ada kelemahan dari segi C, uh, e e e custom ya di mana bukan semua uh, documentation itu adalah elektronik ya masih ada banyak yang menggunakan paperwork, uh, paperwork ini ada banyak kelemahan, ada yang hilang, ada uh, yang sengaja dihilangkan. Dan sebagainya menyebabkan akhirnya uh, negara ni uh, negara Malaysia kita ni mengal mengalami kerugian dan juga uh, pen penyeludupan yang uh, teruk. Jadi saya harap uh, bolehlah laksanakan sepenuhnya elektronik dan satu platform antara uh, border agency termasuk uh, custom dan juga Markis. Ini cadangan saya, Julung. Terima kasih. Lutong, Terima kasih. Tuan-tuan timbalan speaker, saya cuma ingin uh, Merumuskan dengan mengatakan bahawa uh, Tuan Speaker sendiri telah pun mendengar dalam sesi persidangan ini banyak perkara yang masih lagi belum diselesaikan. Perkara yang selalu saya bangkitkan, mana Jolo? Perkara yang selalu saya bangkitkan, kes Muhammad Adib belum selesai. Semua perkara-perkara ini belum selesai. Kenapa buat pindaan-pindaan ini? So, saya minta supaya kita tumpukan perhatian untuk menyelesaikan perkara-perkara yang masih belum selesai daripada membuat pindaan-pindaan ini. Terima kasih. Sebenarnya so, saya ingin menjemput yang berhormat Pontian. Eh, tentunya pindaan ini pada pandangan kita bahawa ia bertujuan untuk mengekang ketirisan hasil keuangan. Yang kedua tentunya pindaan ini juga untuk mengurangkan aktiviti penyeludupan. Secara umum saya ingin menyatakan satu laporan dan juga data bahawa Malaysia kehilangan lebih kurang lima ...ribu juta, lima bilion ringgit... Uh, ...Dato' En. Petua... Uh, ...hilang hanya daripada hasil kebocoran... Uh, ...teks ataupun cukai rokok. Malaysia ini didapati bahawa... ...12.8 bilion batang rokok setahun digunakan. Itu rokok yang tidak sah, rokok. Dalam istilah uh, lain ialah rokok haram. Lah. Dan rokok yang sah, yang bercukai... 7.2 bilion batang. 64% adalah rokok haram, 36% saja rokok yang sah dan bercukai. Rokok yang yang bercukai ini harganya RM17.40 hingga RM12. Saya tidak saya tidak merokok, Datuk Speaker. Saya mengetahui data-data ini Yang yang illegal RM8 ke RM2 dan ada uh, packagingnya 5 batang packaging saya lihat sendiri dan uh, harganya cuma RM2 ini amat berbahaya rokok tu rokok seludup rokok seludup ini boleh dibeli oleh anak-anak sekolah jadi pada saya black market ini disebut oleh satu kajian Malaysia adalah kan black market rokok yang terbesar dalam dunia di menteri ya yeah. uh, ini satu lagi perkara yang sepatutnya tidak berlaku kerana rokok-rokok yang seludop ini mempunyai nikotin yang lebih tinggi dan mempunyai tar yang lebih tinggi dia tidak ada health warning ataupun amaran kesihatan dan dia tidak ada sebarang manufacturing standard oleh kerana itu saya kira perkara ini adalah merupakan satu ancaman keselamatan pada negara kita dan saya harap ada kaedah-kaedah yang tertentu dia hilang datuk datuk speaker Semasa transshipment rokok itu masuk boleh diketahui tetapi hilang sebelum rokok itu diekspor semula hilang ketika transshipment sebagaimana yang disebut dalam uh, pindaan rang undang-undang ini kita harap ia tidak hilang semasa transshipment dan kita boleh mengurangkan penyeludupan dan mengurangkan ketirisan hasil mungkin cadangannya ialah adakan satu pilot program untuk dua tahun misalnya uh, kita bagi eh uh, RM8 uh, satu brand yang uh, legal uh, kemudian uh, barulah kita boleh uh, kurangkan 50% daripada cukai yang uh, yang rokok itu dia boleh turun jadi RM8 dan rokok halal RM8 ini boleh berlawan dengan rokok haram yang juga harganya lebih kurang sama jadi kita tidak mahu kehilangan 5 bilion ringgit hasil daripada rokok seludup dan 5 bilion ringgit ini bukanlah satu yang kecil dan sekali lagi saya ingin menyebut ada satu kajian menyatakan bahawa Malaysia adalah black market rokok haram yang terbesar dalam dunia. Terima kasih. Terima kasih Puan Tian. Sekarang saya jemput yang berhormat Lumut kemudian diikuti oleh yang berhormat Arau uh, dan Pasir Gudang dan uh, Subang. Subang. Sila yang berhormat Lumut. Sih, uh, ini betul. Uh, saya bersetuju uh, dengan pindaan untuk memastikan uh, ketua pengarah untuk memulangkan duty duty apabila barangan itu dieksport semula 9/10 ya yeah. ini kerana uh, ianya akan memberikan suatu uh, authority yang lebih besar untuk meluluskan pembayaran wang ini cuma ianya akan meningkatkan birokrasi bertambah lagi kerja DG ini walaupun dia boleh uh, perturunkan kuasanya tapi saya nak memperingatkan dalam uh, beberapa laporan kita dapat di PAC banyak daripada beberapa kes berlaku apabila ID-ID pegawai yang diberikan kuasa yang diperturunkan kuasa untuk melaksanakan kelulusan sesuatu urusan kerajaan ini dicuri oleh orang lain mungkin oleh luar daripada jabatan ataupun within di uh, department dengan izin. Jadi saya rasa kalau pun ini telah diberi kuasa apabila diperturunkan nanti akan berlaku perkara sedemikian, kerajaan harus mengambil langkah-langkah keselamatan cyber ini untuk mengelakkan ID ID ataupun pengenalan pengenalan diri bagi mereka yang boleh akses kepada mana-mana urusan ini dikawal dengan rapi ya, supaya tidak berlaku lagi seperti yang dilaporkan di dalam uh, PAC. Yang kedua apabila kita uh, menyamakan ya pegawai kastam ini dengan uh, pegawai di jabatan lain seperti uh, polis derajang Malaysia ataupun uh, penjara uh, saya beranggapan levelnya semua sama tetapi di sini kastam uh, nak disamakan dengan kopro dan ke bawah tetapi dengan penjara dan ke bawah adakah ini memang uh, keadaan di Malaysia di mana sarjan di penjara itu uh, tak sama dengan sarjan di PDRM kalau boleh perkara ini diselaraskan supaya ia memberikan suatu impak yang positif kepada pegawai kita di jabatan-jabatan kerajaan di mana sarjan di mana-mana pun adalah sarjan ya kalau custom ada sarjan di identify dan saya sarjan adalah imejnya yang sama dengan di PDRM ini adalah suatu perkara yang saya ingin cadangkan dan yang ketiganya mengenai agent provokator ini seperti yang disebut oleh jelutong saya saya khuatir juga ya kalau kalau ejen provokator ini uh, yang tidak akan dikenalpasti anonymous semasa perbicaraan uh, melaksanakan tugas-tugasnya dengan tidak adil kerana ada sentimen-sentimen tertentu jadi bagaimana kita nak memastikan ya bahawa ejen-ejen provokator daripada kastam ini bertindak ya uh, dengan uh, dengan baik dengan adil dengan saksama dan beramanah ya kerana kita lihat sehari dua ni ada jabatan-jabatan seperti immigration polis diraja Malaysia di mana berlaku banyak penyelewengan yang bukan hanya merugikan keuangan negara tapi membahayakan keselamatan negara. Mohd, Jadi Mohd, ya. untuk maklumat Encik membat baru-baru ini ada satu lagi uh, berita yang tular tentang seorang anggota polis yang terjumpa satu juta dalam akaunnya. So bayangkan kita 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 tidak persoalkan integriti tapi ada satu dua yang akan menyebabkan kita persoalkan penyalahgunaan peruntukan ini dalam akta kastam. Lomot masa dah uh, habis sama Ya, saya gulung ya. Saya saya khuatir kadang-kadang ejen -kadang provokator ni akan identify himself ke atas orang yang disiasat maka boleh berlaku pelaluan-pelaluan seperti hal yang dibangkitkan oleh Jelutong. Jadi saya harap perhatian ini diberikan oleh kerajaan. Terima kasih. Terima kasih warahmatullahi maksud sekarang saya jumpa yang Rohmat Arau. Terima kasih tuan yang dipertua. Ah pindaan ini perlu. Walaupun ada pihak yang mengatakan bahawa pindaan ini tak perlu kerana harus bagi perhatian kepada Jolo, kepada Adib dan sebagainya. Adib ini adalah perjuangan kami kawan-kawan Perikatan Nasional sebab ini dimulakan zaman PH apa pun tak buat sekarang ini saya bersyukur sebab menteri dalam negeri telah bertindak dan cuba, uh, cuba menyelesaikan uh, penyiasatan mengenai Kes Adib. Ini adalah perjuangan penyiasatan di PH. dibuat oleh PH Tapi itu hari. Uh, apa menyelesaikan sana, dah hampir satu tahun dah bercakap, belum selesai lagi. Hanya bercakap konon nak jadi hero. Tak payah jadi hero bila kami dah buat kerja. Jangan ambil kesempatan untuk dilihat sebagai kononnya memperjuangkan sesuatu tapi apa tak buat kami bukan saja perjuang. kami buat dan saya terima kasih tunggu apa, apa -tunggu lagi tunggu apa tunggu lagi tuduhlah kacau apa awak cakap jangan bincang akta ini arau saya tak kacau pun arau bincang akta arau bincang akta kamu cakap-cakaplah sekarang saya tak kacau no bincang akta ini tak pasal-pasal kita cakap pasal kes custom IP jolo ini tak betul. saya bagi tahu Jangan kacau saya. Kamu cakap saya tak kacau. Okey. Nama saya tu. Takut jadi, apa, Raul, Jolo saja. Takut apa? Pindahan ini perlu kepada zoo negara semua. Pindahan ini perlu kerana ianya membolehkan custom untuk menyelesaikan banyak perkara. perkara. Yang pertama sekali, pemeriksaan ini adalah laporan ketua audit 2013 siri 1. Jabatan Kastam tidak dapat mengedarkan 304 unit senjata api kepada pegawainya kerana ia dibeli sebelum mendapat lesen yang diperlukan. Dan lesen ini disimpan di seluruh negara, di seluruh tempat 17 tempat simpanan iaitu 234 yang bernilai 917,600 dan 70 lagi baki disimpan di stor syarikat yang menjual senjata api. Saya mengesyorkan supaya kerajaan mengeluarkan lesen kepada custom kenapa dibiar benda ini berlalu daripada tahun 2015 2017 oh zaman PH ah ya? patut teruk ya? jadi kita lihat di, di, dibiarkan di, di begitu saja dan tidak dikeluarkan dalam keadaan custom memerlukan senjata api kita tahu banyak KK urutan dan lain-lain lagi yang dibuat pada custom kastam apa ni tidak mendapat menggunakan senjata api kerana tidak dapat di, kerana tidak dikeluarkan lesen oleh pihak polis. Saya minta polis tolong melihat perkara ini. Dan uh, perkara yang akhir sekali ialah berhubung dengan pasukan tempoh operasi uh, Medan Custom. Hak ini harus diperkuatkan sebab kita tahu bahawa custom, pegawai-pegawai custom yang membuat penguatkuasaan ini diugut. Diugut oleh apa ni orang yang uh, orang yang uh, menyeludup dan sebagainya. Dan kadang-kadang mereka dapat perlindungan daripada peguam-peguam yang hebat. Jadi mereka tertekan. Jadi kita minta pasukan tempur operasi medan kasam ini ataupun kobra ini diperkuatkan, dipermantapkan supaya mereka boleh mengajar dalam tahu tu dalam inverted commas mengajar puak-puak yang cuba mengancam kerajaan sama ada melalui pegawai dan sebagainya. Pegawai kerajaan tidak boleh di permain-main termasuk permain kata. Mereka menjalankan tugas negeri negara dan tanah air. Kita kena sokong mereka. Dan dengan itu bukan takat sokong tapi memperkuatkan pasukan-pasukan uh, tertentu supaya mereka dapat membantu pegawai-pegawai kestam yang menjalankan penguatkuasa. Dan saya juga menyokong supaya lock up kestam. Sekarang ini digazetkan supaya mereka boleh meletakkan tahanan yang sekarang ini mereka menumpang polis. Sekarang ini supaya mereka boleh menempatkan tahanan di lokap mereka. Jadi saya menyokong dengan hebatnya dan saya menyokong usaha kerajaan untuk menyelesaikan kes adik dan bukan puak-puak sana yang memperjuangkan, mereka hanya mencari nama. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat Arau. Sekarang saya jemput yang berhormat Pasir Gudang dan yang terakhir Subang. Sila. Terima kasih Datuk uh, yang dipertua. Pasir Gudang ingin membahaskan rang undang-undang meminda akta Kastam 1967 dengan mengaitkan bidang kuasa Kastam dengan kepentingan uh, kerajaan uh, negeri Johor. Malaysia, sebuah negara persekutuan di mana Johor salah sebuah uh, negeri di dalamnya. Seperti kita maklum, bidang kuasa Kastam berada dalam senarai persekutuan dalam jadual sembilan perlembagaan persekutuan. Di Johor terdapat banyak CIQ custom immigration and quarantine custom salah satu fungsinya adalah untuk mengutip cukai levy duty custom dan sebagainya kita ada CIQ di bangunan Sultan Ismail di Kosway CIQ di bangunan Sultan Abu Bakar Second Link di Iskandar Puteri CIQ di Senai Airport CIQ di pelabuhan Johor Port dan pelabuhan Tanjung Pelepas saya ingin menarik perhatian bahawa Johor menjadi pusat di mana kastam uh, mengutip uh, sumber kewangan kepada kerajaan persekutuan. Jadi sampai masanya untuk kepentingan negeri Johor diambil berat tentang hasil daripada kutipan kastam itu sebab Johor tak ada minyak, tak ada gas seperti Sabah, Sarawak, Kelantan, Terengganu. Johor tak ada rare earth seperti di Kedah. Uh, tapi Singapura merupakan pelabuhan terbesar di dunia dan uh, Johorlah yang menjadi uh, pintu masuk uh, barangan ke negara kita ini. Jadi sudah sampai masanya saya merasakan uh, satu dari segi dasar memikirkan kepentingan uh, negeri Johor dalam kutipan kastam ini kerana kalau kita lihat dalam uh, isu pandemik sekarang ini ekonomi Johor sangat terkesan teruk apabila uh, sempadan negeri Johor dengan Singapura ditutup. Perniagaan-perniagaan uh, khususnya di Johor Bahru uh, lumpuh dan sebagainya. Jadi uh, sebagai ahli parlimen Pasir Gudang, saya uh, turut uh, ingin uh, mengetengahkan kepentingan negeri Johor uh, sebagai sebuah negeri yang mengaut tempat kastam mengaut hasil negara ini. Bagilah sedikit sebahagiannya kepada negara Johor. Terima kasih. Terima kasih Pak Sudang. Sekarang ke, saya jumpa yang berhormat Subang. Okay, Tuan Speaker, ucapan saya pendek nanti Bros boleh boleh cakaplah. Okey. Ya. Yeah. Dalam perkara rang undang-undang kastam -undang ini tertimbul dua perkara. Pertama sekali adalah kuasa pegawai kastam disamakan dengan kuasa polis untuk melakukan penangkapan dan diberikan pangkat korporal. Ya, yeah, dari prison tu ada pangkat sarjan. Saya nak tanya dua soalan yang basic, ya. Adakah pegawai kustom akan menerima latihan semacam polis itu penting? Adakah mereka akan membawa senjata api? Adakah mereka akan diberikan insurans dan pelindungan yang secukupnya sekiranya mereka tercedera? Ataupun dalam senario yang paling teruk, ya, ditembak oleh dalam dalam satu sebuah penangkapan pegawai-pegawai ditembak. Ini semua soalan asas kita boleh meluluskan rang undang-undang ini sekiranya logikal ya silakan ya saya nak tanya sama ada uh, custom pegawai ini dilengkapi dengan body cam untuk mengelakkan abuse of power ha, dengan izin terus soalan yang baik dan juga suggestion yang baik sekali ya uh, okey baik saya teruskan um, kita kena kajilah baik-baik bila kita luluskan undang-undang ini apa yang kita perlu lakukan untuk memastikan seperti yang dicakapkan oleh arau demi keselamatan pegawai-pegawai kastam -pegawai kita ya kedua uh, saya uh, soalan saya kedua adalah kes uh, adakah kes penyeludupan telah meningkat secara mendadak dalam 2 3 tahun ini sebab kita nak luluskan uh, rang undang-undang ini kita ketahulah apakah sebab di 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 sebaliknya tolong berikan data kes-kes penyeludupan dan adakah penyeludup-penyeludup ini semua ni ganas dan mempunyai senjata api tak atau tidak dan kita nak tahu tindakan pihak polis sedang sama ada kerjasama baik atau atau tidak dengan custom. sebab sekarang kita nak bagi custom ni kuasa luar biasa apakah tahap status kerjasama di antara pihak polis dengan custom dan juga pihak maritime dan juga pihak kawalan sempadan ya Uh, kalau pihak polis uh, terlalu banyak kerja ataupun pihak merintah tak boleh buat kerja dia dengan baik tambahkan polis tak sebenarnya tak payah kita tambah bagi custom officer jadi polis pula ya itu saja uh, ucapan saya terima kasih Pak okay, Muhammad nombor uh, sikit ya satu uh, minit uh, Pak atas Pak Muhammad boleh tolong boleh tolong berkenaan isu pegawai stam Anisa yang terbunuh di Kelantan saya cuma ingin tanya menggunakan kesempatan ini apa yang akan berlaku kerana saya difahamkan beliau telah dilanggar dan dibunuh oleh Tonto So saya ingin tanya apakah yang telah dilakukan oleh kementerian dan pegawai-pegawai uh, kastam -pegawai untuk menyiasat membawa keadilan kepada arwah Anissa ini. Kita mengadakan satu persidangan sidang akbar di dewan yang mulia ini pada sesi yang lalu. Terima kasih Tuan Speaker. Kita ditambahkan uh, ucapan daripada Jelutong. Terima kasih. undang membenarkan uh, keterangan daripada ejen provokata di uh, diterima. Soalan saya yang saya nak tanya kepada kerajaan. Daripada pengalaman saya Kadang-kadang ejen perwakata ini dari segi undang-undang mereka pun telah melakukan satu kesalahan kerana bersubahat untuk melakukan kesalahan. Jadi boleh saya dapat penjelasan adakah ejen perwakata ini juga boleh didakwa di mahkamah kerana dalam satu kes pengairan dadah yang saya pernah mewakili seorang ejen perwakata kerana pihak polis menggunakan ejen provokata untuk mendapat pengedar utama. Akhirnya beliau juga didakwa sebagai bersubahat dalam mengedar dadah. Itu satu. Kedua, memandangkan kita hendak memberikan kuasa kepada pegawai kastam, bolehkah kerajaan memberi jaminan bahawa kerana berlaku berlakunya banyak kali di mana pihak-pihak penguat kuasa menyalahgunakan kuasa mana-mana rakyat yang nak melindungi diri mereka sendiri Kalau nak ambil video tentang uh, uh, tindakan-tindakan pihak-pihak penguasa ini Mereka diberi jaminan uh, Tidak akan ditakwa seperti kes, satu kes uh, uh, penuntut universiti Yang mengambil uh, uh, video tentang uh, uh, tindakan uh, pihak penguasa jadi uh, janganlah kita berikan terlalu banyak kuasa kepada pihak penguasa dan uh, hak rakyat untuk melindungi mereka diri sendiri ini uh, di uh, is didai. Uh, jadi uh, saya nampak ni macam uh, kerana serah banyak uh, tuduhan dan juga uh, tindakan salah guna kuasa oleh pihak penguasa. Jadi harapan saya janganlah kita pindah undang-undang memberikan kuasa kepada pihak penguasa dan uh, hak rakyat untuk dililungi, diabaikan. Terima kasih. Ros, sekarang saya jemput yang berhormat uh, Malam Menteri untuk menjawab lima minit. Berhormat. Uh, speaker, bagilah masa yang lebih lebih lagi. Saya mulakan dulu, saya akan bagi masa. Terima kasih uh, Tuan Yang Dipertua uh, di atas uh, peluang ini saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua ahli-ahli yang berhormat yang telah terlibat dalam perbahasan uh, pindaan uh, rang undang-undang kastam uh, pindaan 2020 iaitu uh, bagi membolehkan tindakan lebih cepat dan berkesan dapat dijalankan dengan menambah baik peruntukan tertentu berkaitan dengan kuasa